Hari Kebangsaan 2023 yang disambut di Dataran Putrajaya pagi tadi berlangsung dengan penuh gilang gemilang sekaligus menterjemahkan konsep Malaysia Madani. Bersemarak dengan patrioting, lebih 100,000 pengunjung hadir mengibarkan jalur gemilang yang mewarnai pusat pentadbiran kerajaan persekutuan itu. Sambutan secara rasmi bermula dengan keberangkatan tiba yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Rakyat Tudin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah sekitar jam 8 pagi. Acara diteruskan dengan nyanyian lagu Negaraku serentak dengan menaikkan jalur gemilang diiringi 14 das tembakan kehormatan. Ia disusuli bacaan ikrar rukun negara yang diketuai pemenang pingat emas kejohanan ASEAN Bowls 2023 yang juga pelajar Akademi Kecergasan Pertahanan Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM Muhammad Haikal Roslan. Hadirin kemudian dipersembahkan dengan persembahan bertemakan perpaduan dan kesejahteraan dengan ulahan baru lagu Kurik Kundi oleh barisan artis tempatan berserta persembahan formasi peserta dari Kementerian Pendidikan. Irama pukulan gendang daripada 400 pemain gendang pelbagai kaum berserta 4 gendang berpusing digunakan buat julung kalinya pada sempatan kali ini menggegarkan dataran Putrajaya. Acara teruskan dengan persembahan memukau lompatan bermotosikal merentasi 66 motosikal model Royal Enfield oleh pasukan akrobatik motosikal tentera darat iaitu Army Red Warrior. Turut mencuri tumpuan acara terjunan tepat payung yang dipersembahkan 6 anggota komando VAT-69 Polis Diraja Malaysia. Kedua-dua persembahan mendebarkan berkenaan mendapat sorakan hadirin, malah pembesar negara turut berdiri memberikan tanda sokongan. Selain itu, tahun ini kotija perpaduan yang terdiri daripada 400 kakitangan pelbagai etnik di bawah Kementerian Perpaduan Negara serta pelajar universiti mengambil bahagian dalam perbarisan dan perarakan. Turut menarik perhatian perarakan aset keselamatan dan pertahanan negara daripada pasukan biuniform dan pertunjukan udara oleh Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM. Turut hadir ke program perkenaan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Datuk Seri Farilah Yusof serta menteri-menteri kabinet.